Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Tuan-tuan dan perempuan, sahabat-sahabat sekalian Tajuk kita pada hari ini adalah Tips keuangan perkahwinan sebelum berkahwin Jadi tips keuangan perkahwinan sebelum berkahwin ini Yang akan dikongsikan oleh yang berbahagia Dr. Rahim Ibrahim Penasihat Otak Nilai Marketing Jadi sama-sama kita dengarkan Semoga video kali ini memberikan manfaat di dunia dan juga di akhirat. Dan sebelum itu, sebelum kita menyaksikan, sebelum kita menonton video ini, tekan button subscribe ini kawan-kawan. Jadi, jom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Bagaimana yang dijanjikan semalam? Saya nak beri beberapa tips tentang kewangan dan uh, merujuk kepada uh, tips kewangan perkahwinan. Eh. Dan untuk tips kewangan perkahwinan ni saya bagikan kepada beberapa fasa. Dan hari ini saya nak uh, bincang atau saya nak kongsikan tentang fasa pertama sahaja. Tiga fasa tersebut adalah fasa pertama adalah fasa sebelum perkahwinan. Fasa dua adalah fasa semasa majlis perkahwinan. Fasa tiga dan fasa yang panjang dan fasa yang penting yang nanti kita akan bincang kemudian adalah fasa selepas perkahwinan. Dan hari ini di kesempatan ini saya hanya nak fokus pada fasa sebelum perkahwinan. So, apakah tips yang saya nak kongsikan tentang uh, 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 kewangan perkahwinan? Tips kewangan perkahwinan dalam fasa satu ini sebelum perkahwinan. Ada tiga perkara yang, yang penting yang kita kena uh, fahami dengan jelas tentang uh, fasa pertama berkaitan tips kewangan perkahwinan ini. Ada tiga perkara penting iaitu pertama sekali tentang diri, diri kita. Yang kedua tentang pasangan kita. Yang ketiga tentang pendapatan kita. Tiga perkara ini yang saya nak kongsikan hari ini. Apa yang yang saya maksudkan tentang diri adalah pertama sekali ialah uh, biasanya kalau nak kahwin ni kan, nak kahwin ni, orang akan tanya tentang persediaan kan. Tapi sebenarnya bagi saya, apa yang saya nak kongsikan tentang tips kewangan perkahwinan hari ini adalah semua orang yang yang rasa nak kahwin lah. Kalau yang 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 dah kahwin pun tak apa. Kalau dia belum ada perkara ni, dia kena dia kena wujudkan dalam diri dia. Iaitu tentang apa? Tentang ilmu keuangan. Maksudnya, sebelum kita mendirikan rumah tangga, kita perlu ada ilmu kewangan. Kerana apa? Kerana bila seorang itu berkahwin, dia merancang ataupun berkeinginan untuk hidup secara bersama itu berterusan. Bukan kahwin seminggu, dua minggu, sebulan. Tak. Dia diharapkan perkahwinan itu akan kekal berpanjangan sehingga sehingga matilah kot. Dan sekarang orang sibuk kata til jannah apa kan sehingga jannah. Okey, tak apalah. Jadi itu yang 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 kita kena fahamlah. Jadi sebab apa? Sebab kalau kita uh, tengok eh, berdasarkan sebahagian kajian, sebab-sebab berlakunya penceraian antara puncanya adalah kewangan. Jadi kalau kita tidak punya ilmu kewangan yang cukup, maka kemungkinan besar untuk gagal di alam perkahwinan itu amat besar. Kerana apa? Kerana bila kita hidup berseorangan, okay, kalau kita seorang, maksud kita belum kahwin, apa yang berlaku, kita tanggung sendirilah. Dia melibatkan diri kita seorang. Tetapi apabila kita telah berkahwin, kita ada pasangan, dia akan melibatkan dua orang. Kemudian kalau telah telah ada zuriat, dia akan melibatkan beberapa orang yang lain lagi. Jadi kalau kita tidak ada ilmu kewangan yang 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 cukup untuk um, apa mengemudi bahtera perkahwinan ini, kemungkinan besar untuk gagal itu sangat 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 cerahlah. Jadi apa yang yang perlu ada secara asasnya tentang ilmu kewangan ini adalah, okey, pertama sekali adalah kita Kena tahu bagaimana cara untuk menyimpan Itu yang pertama sekali Maksudnya Kalau kita tidak ada simpanan Kita akan ada masalah nanti Maksudnya adalah Apabila kita nak berkahwin Kita telah ada ilmu kewangan Mulai sekarang Tentang bagaimana cara untuk menyimpan Maksudnya apa? Maksudnya kalau kita tidak ada simpanan, maksudnya kalau kita tidak ada simpanan, kalau kita seorang, kita kita seorang sajalah yang akan uh, meng, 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 menghadapi kesusahan dan kepayahan kerana tiada simpanan wang itu. Contoh kalau tak ada wang, kita nak belanja tak ada tak ada tak ada wang. So kita sajalah menanggung. Tapi kalau kita telah berpasangan dan kita telah berkeluarga, maka semua orang akan menanggung. Kita, pasangan kita dan ahli keluarga kita. Jadi sebab itu kita perlu ada ilmu bagaimana untuk menyimpan. Sangat penting. Yang jadi masalah kita adalah kita ni tak reti nak simpan. Tapi kita pandai belanja. I, ilmu perbelanjaan ni saya rasa tak payah tak payah ajarlah semua orang pandai berbelanja. Walaupun cara dia belanja itu salah lah. Maksudnya kalau nak menghabiskan duit tu, saya rasa kita cukup lah, skill tu cukup lah. Maksudnya kita sangat pandai untuk menghabiskan duit, tapi kita kurang pandai bagaimana cara untuk untuk menyimpan. Jadi sebab itu sebelum perkahwinan, maksudnya kalau sekarang ni, kalau sekarang ni anda semua yang belum berkahwin ataupun anda semua yang telah berkahwin tak tahu lagi bagaimana cara nak menyimpan, anda kena belajar bagaimana cara nak menyimpan. Anda nak kena belajar wajib belajar, perlu belajar bagaimana cara nak menyimpan. Kerana apa? Kerana hidup ini bukan hanya melibatkan hari ini, tapi hidup melibatkan esok lusa dan seterusnya. Maksudnya kita tidak tahu apa yang akan berlaku pada diri kita, pada keluarga kita, pada pasangan kita esok lusa dan seterusnya. Maka sebab itulah kita perlu ada simpanan. Simpanan ini adalah untuk kegunaan hari-hari yang berikutnya yang kita tidak pasti apakah yang berlaku pada kita pada hari-hari yang berikutnya. Itu yang pertama. Ilmu yang kedua ilmu apa? Ilmu yang, yang kedua ilmu apa? Ilmu perbelanjaan. Ilmu perbelanjaan. Maksudnya, kita kena tahu berbelanja. Bagaimana cara berbelanja yang sepatutnya. Maksudnya, ramai orang yang berbelanja secara salah. berbelanja itu tidak salah. Tapi ramai orang yang berbelanja secara salah. Maksudnya, perbelanjaan itu tidak dikawal dengan betul. Perbelanjaan yang menyebabkan habis pendapatannya, wang gajinya setiap bulan. Maknanya dan ada orang yang mungkin tidak cukup gajinya kerana habis berbelanja. Maka orang-orang yang macam ni, dia kena belajar juga bagaimana cara untuk berbelanja. Kita tidak boleh menggunakan kesemua duit kita untuk perbelanjaan. Kerana apa? Kerana perbelanjaan yang kita lakukan hari ini mungkin akan habis hari ini. Maknanya apa yang kita ada hari ini kita belanja habis. Tapi sebenarnya kita perlu lakukan perbelanjaan esok, lusa dan seterusnya sebagaimana saya nyatakan tadi. Kita tidak tahu apa yang akan berlaku esoknya. Jadi kalaulah kita rasa tak apa, kita habiskan duit kita hari ini, kerana besok kita kata kita mungkin akan dapat duit yang lain. Kita tidak pasti apa yang akan berlaku esoknya. Itu yang, pe yang pertama tadi saya nyatakan tentang perlunya ada simpanan. Sebab apa? Sebab kita perlu meneruskan hidup kita dan kehidupan kita ini memerlukan perbelanjaan. Dia ada kos. Jadi kalau kita telah habiskan perbelanjaan kita untuk untuk hari ini, so apakah yang kita akan belanjakan pada pada hari-hari yang yang berikutnya? Maka sebab itu juga kita kena belajar bagaimana cara untuk cara untuk berbelanja. Itu yang kedua. Yang ketiga, apakah ilmu kewangan yang yang penting juga adalah bagaimana cara untuk kita mengembangkan ataupun membiarkan wang kita. Maksudnya, kita kena faham bahawa kita tidak boleh hanya bergantung kepada fizikal kita untuk mencari wang. Maksudnya, dengan tenaga kita, dengan tulang empat kerat kita, kita akan hanya dapat menghasilkan wang secara terhad. Maka sebab itu, kita kena belajar bagaimana cara untuk kita mendapatkan wang dengan wang. Dengan cara membiarkan wang kita. Iaitu dengan cara membuat pelaburan. Jadi semua orang kena belajar bagaimana cara untuk membuat pelaburan. Iaitu melaburkan wang mereka, membiarkan wang mereka, menghasilkan, menghasilkan wang dari wang. Kerana apa? Kerana kita ni adalah manusia manusia ini tenaga kita terhad dan tenaga kita semakin lama semakin lemah bukan semakin lama semakin kuat maksudnya ketika umur kita sekarang 20 tahun dan 10 tahun akan datang umur kita 30 tahun tenaga kita semasa 20 tahun tidak sama dengan tenaga kita selama semasa umur kita 30 tahun kita semakin melemah dan ketika umur kita 40 tahun, 10 tahun yang akan datang, 10 tahun berikutnya, kita semakin melemah lagi. Dan berikutnya 50 tahun, kita semakin lemah. Jadi maksudnya, kalaulah kita bergantung sepenuh kepada fizikal kita untuk mencari wang, kita akan semakin lemah. Maksudnya, kemampuan kita untuk mencari wang akan semakin mengurang, semakin mengurang dan semakin mengurang. Sebab itulah kita kena belajar bagaimana untuk membolehkan wang, mencari wang. Iaitu, kita perlu ada suatu ilmu yang dinamakan sebagai pelaburan iaitu dengan melaburkan wang kita dan daripada pelaburan itu kita akan mendapatkan hasil dan kewangan itu uang kita dengan jumlah tertentu itu akan semakin membiak semakin membiak semakin membiak dan dan semakin membiak ini yang yang perlu kita yang kita kena fahami jadi sebab itulah setiap orang yang rasa nak kahwin ataupun yang dah kahwin yang belum lagi ada ilmu tentang kewangan dia kena belajar ilmu kewangan sangat penting untuk belajar ilmu kewangan sebab hampir setiap hari kita tak boleh melepaskan diri kita daripada berurusan dengan wang. Amatlah malang bagi orang yang setiap hari berurusan dengan wang tapi dia tidak ada ilmu kewangan. Jadi untuk itu semua orang kena belajar tentang ilmu kewangan. Terutama pada pada yang ber, berhasrat ataupun merancang untuk berkahwin. Dan pada siapa saja walaupun anda telah berkahwin anda wajib untuk belajar ilmu kewangan. Itu yang pertama. Yang keduanya tentang pasangan. Sama juga. So, kalau anda wajib belajar ilmu kewangan, maka pasangan anda juga wajib untuk belajar ilmu kewangan. Sebab apa? Sebab macam ni. Kalaulah anda belajar ilmu kewangan dan anda tahu bagaimana cara menyimpan dan anda tahu bagaimana cara berbelanja dan anda tahu bagaimana cara untuk membiarkan wang anda melalui pelaburan tapi kalau pasangan anda tidak tahu dan tidak faham. So anda tukang kumpul wang, dia tukang habiskan wang. Anda melaburkan wang anda, dia akan habiskan wang anda. Jadi ini yang yang anda perlu faham. Maksudnya kedua-dua pasang anda dan pasangan anda perlu belajar dan memahami selok belok kewangan supaya hidup anda serasi berdua. Maksudnya kalau anda menyimpan, pasangan anda juga menyimpan. Anda berjimat dalam perbelanjaan, pasangan anda juga berjimat dalam perbelanjaan. Anda mengumpul wang anda untuk pelaburan, pasangan anda juga membantu anda untuk mengumpul wang tujuan pelaburan. Ini yang yang sangat penting. Itu yang kedua. Yang ketiga, perkara ketiga adalah pendapatan. Maksudnya semua orang yang nak kahwin perlu ada pendapatan. Maksudnya kerana apa? Kerana nanti bila anda hidup secara bersama, anda perlukan perbelanjaan. Kehidupan ini perlu perlu diharungi dengan dengan baik. Dan kehidupan yang baik itu perlukan perbelanjaan. Maksudnya, kehidupan kita yang kita lalui hari-hari ini bukan percuma. Dia perlu ada perbelanjaan. Maka sebab itulah anda perlu ada pendapatan. Dan bila anda ada pendapatan, kemudian anda belajar tentang bagaimana untuk menyimpan, anda belajar bagaimana untuk berbelanja dan anda belajar bagaimana untuk mengembangkan wang anda melalui pelaburan, maka kehidupan anda insya-Allah akan berada dalam keadaan yang baik. Tapi kalau anda gagal, maka kehidupan anda akan gagal. Inilah yang yang sangat penting untuk anda belajar. Untuk anda ketahui, untuk anda semua faham sebelum anda me merancang ataupun uh, melaksanakan majlis perkahwinan anda. Semua orang kena faham tentang perkara ini. Dan walaupun wang tidak boleh membeli segala-galanya tapi kita kena faham hampir semua perkara yang kita perlukan memerlukan wang. Walaupun anda rasa ilmu kewangan tidak penting tapi sebenarnya ia sangat penting. Walaupun anda rasa tanpa, tanpa ilmu kewangan anda boleh hidup dengan baik, fahamilah sebenarnya kebaikan itu anda akan dapat dengan ada adanya ilmu. Sebab itu anda perlu kepada ilmu kewangan. Dan untuk itu, melayari tengok-tengok apa yang anda boleh belajar daripada otak nilai supaya anda boleh memahami seribu sedikit tentang tentang ilmu kewangan. Dan kepada sesiapa yang merancang untuk berkahwin dalam masa terdekat, sangat perlu untuk anda dan pasangan anda belajar ilmu kewangan supaya apa? Supaya anda akan tahu bagaimana sebenarnya wang itu perlu digunakan sebelum anda melangsungkan perkahwinan dan semasa nanti anda nak nak buat majlis perkahwinan dan selepas anda melangsungkan perkahwinan. Sangat penting. Jadi hari ini apa yang saya dapat kongsikan hanyalah berkaitan dengan fasa pertama iaitu sebelum perkahwinan. So saya ulang sekali lagi semua orang yang rasa nak berkahwin dan masih belum berkahwin anda perlu anda dan pasangan anda perlu belajar ilmu kewangan. Supaya apa? Supaya anda tidak terlambat nanti dah separuh jalan perkahwinan anda baru rasa tersedar banyak kesilapan-kesilapan yang anda lakukan dalam kewangan menyebabkan kehidupan anda menjadi huru-hara. Itu yang saya ingin tekankan. Semoga kita jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.